Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nampaknya kurang 60 hari lagi tahun 2014 akan menyusul. Sementara menantikannya, mari kita lihat apakah perkembangan menarik dalam arena teknologi sepanjang bulan Oktober yang lepas. Pada bulan Oktober ini, nampaknya kesemua sistem operasi utama dilihat menerima kemas kini. Microsoft telah pun melancarkan Windows 8.1 yang mana menyertakan beberapa kemas kini dari segi kawalan pada skrin start di samping membawakan sebuah butang start pada desktop. Lebih banyak kawalan untuk personalized desktop disediakan pada Windows 8.1 ini. Apple pula telah melancarkan sistem operasi OS X Mavericks mereka di mana bersama-sama dengannya ia menyertakan beberapa kemas kini termasuk membawakan beberapa aplikasi baru seperti iBooks dan juga Apple Maps. Ubuntu turut sama tidak ketinggalan dan telah memperkenalkan Ubuntu 13.10 dengan beberapa perkara termasuk kemas kini pada Smart Scopes, penambahbaikan Compass serta beberapa aplikasi baru termasuk Kernel 3.11. Selain daripada sistem operasi, beberapa peranti baru telah diumumkan. Menarik perhatian ramai pada bulan Oktober adalah tablet daripada HTC iaitu HTC One Max. Peranti tersebut membawakan rekaan seumpama HTC One sebelum ini dan turut hadir dengan sokongan pengimbas cap jari padanya. Selain One Max, di Malaysia, beberapa peranti baru telah diperkenalkan termasuk Xperia Z1 dan juga lensa kamera daripada pihak Sony iaitu Sony CyberShot QX100. Sony juga turut sama telah mula menjual Xperia C dengan sokongan Dual SIM untuk pasaran Malaysia. Tidak ketinggalan HTC Malaysia dengan penawaran HTC One Mini pada harga RM1,699 dan juga Acer Malaysia dengan 3 telefon pintar di bawah jenama Acer Liquid. Google pada bulan Oktober telah mengumumkan sokongan trafik masa nyata yang kini diperluas ke Johor Bahru dan beberapa lebuh raya utama seluruh negara. Di samping itu, Google juga memberikan beberapa pembaharuan kepada Google Plus termasuk dengan fokus kepada fotografi yang menawarkan fungsi auto awesome untuk gambar dan juga video. Google Plus juga kini menawarkan URL ringkas untuk setiap profil di samping mana Hangouts yang hadir dengan integrasi sokongan SMS padanya. Pada bulan Oktober lepas juga, dua acara utama telah mengambil tempat iaitu Nokia World dan juga acara khas Apple. Pada Nokia World, pihak Nokia telah mengumumkan beberapa peranti baru mereka termasuk tablet berasaskan Windows RT yang dinamakan Lumia 2520. Selain tablet, mereka juga turut hadir dengan dua tablet baru iaitu Lumia 1520 dan juga Lumia 1320. Beberapa peranti baru di bawah keluarga Asha turut diperkenalkan oleh Nokia pada acara berkenaan. Seperti biasa, ia masih tidak diketahui bilakah kesemua peranti ini akan hadir ke pasaran tempatan. Acara Nokia World juga turut sama menyaksikan pihak Instagram mengumumkan yang mana aplikasi berkenaan akan hadir ke Windows Phone tidak lama lagi. Pada acara khas Apple pula, mereka telah memperkenalkan tablet iPad Air yang mana merupakan kemas kini daripada iPad 4 sebelum ini dan hadir dengan chip 64 bit dan kemas kini spesifikasi lain. iPad mini itu turut diperkenalkan di mana selain dilengkapi chip A7 64 bit, ia juga turut menyertakan skrin retina yang dinantikan ramai bersama-sama dengannya. BlackBerry pada bulan Oktober secara rasminya telah pun melancarkan aplikasi BBM untuk Android dan juga iOS selain turut mengumumkan penambahan lebih 20 juta pengguna aktif dalam tempoh seminggu sejak ia dilancarkan kedua platform utama tersebut. Dunia internet tempatan dimeriahkan lagi dengan kemasukan dua syarikat iaitu Uber yang menawarkan khidmat pemandu peribadi sementara dan juga Shopify yang membolehkan penjual menyediakan sebuah halaman khas dengan integrasi pembayaran melalui bank tempatan. Bagi peminat permainan pada peranti mudah alih, bulan ini menyaksikan permainan Dead Trigger diterbitkan untuk Android dan iOS di samping pihak Rovio yang hadir dengan sebuah video trailer khas untuk permainan memfokuskan perlumbaan seumpama Mario Kart dinamakan sebagai Angry Birds Go. Akhir sekali, dalam arena email pula, pihak Yahoo pada bulan lepas telah mengumumkan kemas kini untuk Yahoo Mail selain turut menawarkan ruangan percuma sehingga 1 TB untuk perkhidmatan tersebut. Telekom Malaysia pula pada bulan lepas turut sama mengumumkan yang mana mereka akan menamatkan perkhidmatan email mereka bermula 15 November 2013 ini. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz berkenaan perkembangan dunia teknologi sepanjang Oktober 2013. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita menarik dunia teknologi dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!